Hai, assalamualaikum. Inilah siri kedua saya pada hari yang sama, 11 hari bulan Ogos 2014. Dan biasalah di atas jalan baru balik office. Jam, eh. Jadi bertemankan radio dan saya berada di kereta yang dihadiahkan oleh Tupperware brand Honda Civic. Saya merasakan cukup-cukup dihargai dan sumbangan daripada Team Power memberikan saya satu sebuah kereta yang saya idamkan daripada dulu lagi, iaitu kereta Honda. Dan saya bersemangat sangat-sangat bila mana saya dah nampak formula kejayaan ini bukan sahaja terletak kepada usaha yang gigih, tetapi formula untuk berjaya itu perlu dibina dan digunapakai oleh semua. Dan saya nak share formula ini untuk warga Team Power yang saya sayangi, dan saya nak anda semua berjaya juga. Bukan saya sahaja yang berjaya, anda berjaya membuatkan saya rasa cukup-cukup berbangga. Dan orang kata kerja kuat, kita nak berjaya kena kerja kuat. Memang betul kerja kuat, tapi kerja kuat macam mana yang kita perlu buat? Orang kerja kuat, kerja dah kerja ke kerja. Saya berfikiran bahawa kerja kuat seiring dengan formula yang hebat, dia boleh menjimatkan masa. Contohnya kalau kita menumbuk cili, kita boleh menumbuk cili dengan 10 kilo cili dan dia memakan masa kemungkinan 5 jam atau 6 jam. Tapi kalau kita menumbuk cili ataupun blender cili dengan chopper contohnya daripada Tupperware ataupun blender dan sebagainya, kita menggunakan strategi yang lebih cepat. Jadi why kita menggunakan usaha yang gigih dan pedak jerih, kita kena dapatkan blender lah. Jadi bila kita ada pelaburan sikit untuk beli blender, dan kita boleh jimat masa untuk blender cili tadi. Saya harap anda semua faham konsep bekerja keras, rajin ini. Bukan kita rajin babi buta, minta maaf buta sebut babi pula, melulu orang panggil, eh? Bukan kita saja-saja nak melulu bekerja keras, rajin. Kita perlu smart dalam perniagaan. Seperti juga kita dalam pelajaran, orang kata study hard, membelik buku sampai tak tidur semua bagai. Tapi sebenarnya kita perlu refer kepada benda yang lain. Contohnya kita mengkaji dan menganalisis soalan tahun lepas, soalan-soalan dan bank soalan, dan kita membuat sikit ramalan kepada soalan-soalannya bakal keluar. Daripada kita membaca daripada A sampai Z kemudian semua lupa, itu ibarat mencurah air di daun keladi. Jadi saya menyeru anda semua yang baru nak mencari apa ya saya nak berniaga ya, niaga apa tak tahu. Jadi cuba untuk mengubah persepsi yang kata susahlah dalam Tupperware ini, semua orang dah jadi ahli, mahallah Tupperware ini, harga dia. Ubah persepsi itu. Saya dulu juga macam berfikiran macam tu. Saya fikir takkanlah ada orang setiap hari nak beli Tupperware, dia ni makan Tupperware ke? Yeah. Tapi kita kena fikir yang jauh sedikit. Dan di Malaysia sahaja terdapat lebih dari 28 juta manusia. Kalau kita dapat 0.00001% pun, kita dah cukup untuk berjaya sebenarnya. Jadi tak ada istilah yang susah-susah. Tukar perkataan susah kepada saya akan cuba, saya akan cari. Yeah? Cuba sahaja tidak mencukupi. I do it. Yes, I can. Yes, we can. Itu sebenarnya satu dorongan kepada kita. Dan saya fikir, yeah, sampai bila lagi kita nak berada dalam keadaan yang sama? Kita kena ubah. Jangan mengharapkan orang lagi. Kita ubah diri kita untuk lebih sempurna. Bukan untuk diri kita sahaja, untuk anak kita, untuk suami kita, untuk isteri kita, untuk rakan keluarga dan sebagainya. Bukan rakan lah, sanak saudara. Rakan tu, kata orang, rakan bisnes tu kita kena kolaborasi.
Jadi cari duplikasi diri kita sebanyak yang mungkin dan elak aura-aura negatif. Cuba berfikiran positif dalam masa satu bulan. Dan saya percaya bukan seorang rekrut yang anda akan dapat bila anda share dengan ikhlas. InsyaAllah ramai orang akan follow kita. Jumpa lagi kita dalam beletir-beletir dalam kereta. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.